yang saya boleh cakap hari ini. Saya bersyukur kerana saya boleh keluar hari ini. Dan saya akan buktikan yang kebenaran yang saya akan tegak dekat mahkamah nantilah. Itu je saya cakap. Mahkamah akan tentukan keadilan yang siapa yang salah, siapa yang tak salah. Okey, saya nak cakap tak semestinya orang yang kat dalam lokap tu dia bersalah. Itu je lah. Jadi kita tunggu putusan mahkamah. Mahkamah nanti kalau mahkamah cakap, mahkamah akan tentukan siapa yang salah, siapa yang ni. Itu yang saya dapat. Berapa lama awak kerja? Berapa hari awak ditahan? Tiga hari. Betul lah orang cakap. Sehari itu macam sahun. Itulah saya cakap. Tapi tak apa lah, saya alhamdulillah Tuhan bagi saya keluar hari ini. Dia kabulkan doa saya. Dan saya tak berhenti untuk berdoa. Dan saya rindu mak saya itu je. Okey. Semua okey bang. Okey. So kerja yang lakonan awak lepas ni macam mana? Serah pada Allah. Saya memang duduk satu dengan adik saya. Okay, so there's no point yang dia boleh cakap yang adik saya bawa lari bini dia lah. Mungkin past is memang dia salah dia. But now yang kali ni memang dia kena naik lah. Sebab proof pun sebab saya boleh saksi lah sebab dia. You tahulah apa sebenarnya berlaku dalam masa tu. Not everything I tahu, tapi masa tu I tahu. Okay, yang moment yang dia kata adik saya keluar bawa lari tu, itu saya tahu sebab. Tak apalah, nanti tunggu lagi lah.